Enam. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, Anwar kata dah makan. Sebab apa? Ada dua kes pelajar UiTM. Meninggal sebab sebab mungkin stres belajar ke? Macam mana tak tahulah kan? Tapi itu asbab lah, asbab meninggal dia. Okey, dia apa? Dia kena sawan, lepas tu apa ni, dia punya pendarahan dalam otak kot sebenarnya. Jadi cikgu nak ingatkan semua orang, walaupun kita belajar secara online, mungkin awak ada banyak sangat cikgu-cikgu baik kerja. Okey, tapi macam cikgu Zurina, adalah baik kerja kan, tapi cikgu selalu bagi masa lah kat awak dan cikgu selalu tak bagilah banyak-banyak kan. Dan selebihnya ikut kemampuan awak lah. Kalau awak rasa boleh buat, awak buatlah. Kalau awak rasa macam tak dapat nak buat tu, awak rehatlah dulu. Lepas tu nanti ada masa awak buat. Okay, cikgu tak mahu stres dengan awak. Walaupun matematik ni sangat penting untuk awak mahir, tapi cikgu tak mahulah awak sampai macam abaikan, abaikan tanggungjawab pada kesihatan awak. Okay, jangan main game banyak. Bila time tidur, tidurlah dengan cukup. Kalau boleh untuk awak ni tidurlah 6, 7, 8 jam macam tu lah. Okay, tidur macam awak pergi sekolah lah. Pukul apa, 10 tidur dah. Okay, pukul 7.30 awak nak start kelas dah. Lepas tu makan pun jagalah. Mungkin mungkin ada antara awak ni mungkin ada masalah kewangan. Cikgu harap kalau ada apa-apa masalah, mungkin masa awak isi borang link kehadiran tu, awak boleh tulislah apa masalah awak untuk awak luahkan. Sekurang-kurangnya awak ada tempat untuk luahkan. Kalau cikgu boleh bantu, cikgu bantulah setakat yang cikgu mampulah. Okay, so itu saja yang cikgu nak ingatkan. So hari ni kita akan belajar 6.4 isi padu bentuk 3 dimensi. Okey. Kita ada berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5. Okey, orang lain tak tahulah lagi kan. Okey. Nota cikgu dah hantar dekat Telegram. So harap nanti awak boleh salin semula ataupun print. Kalau tak boleh print, salinlah dah dalam buku. Sebab apa, bila awak menyalin, awak lebih ingatlah. Sebab apa, bila awak lebih ingat, awak tengok pakai deria mata, awak salin pakai deria sentuh. Jadi awak guna lebih daripada satu deria, jadi ilmu yang awak dapat tu lebih lah. Okay, so kita tengok eh. Okay, Anwar boleh tak tolong baca ni gambar matahari ni? Isi padu sesuatu bentuk tiga dimensi ialah ukuran ruang yang memenuhi bentuk itu. Okey, terima kasih Anwar. Okey, jadi itu masuk isi padu. Okey, dia ukuran ruang yang memenuhi bentuk itu. Okey, katakanlah macam ni, bentuk dia cawan ya. Bukan cawan, gelas. Okey, gelas. Okey, kemudian awak isi air. Awak isi air. Inilah ruang yang telah dipenuhi. Okey, itu maksud dia isi padu. Sebab tu air biasanya kita kira dalam bentuk isi padu. Okey, sebab kita telah penuhi bekas tersebut dengan air. Okey, so sekarang ni kita tengok apa formula isi padu prisma. Okey, isi padu prisma ni formula dia ialah luas kerata rentas ragam darab tinggi. Okey, L darab T. Okey, selalu prisma lah ramai pelajar yang mengalami masalah, tapi tak apa. Nanti kita buat sama-sama, kita boleh boleh nampaklah. Bila kita selalu buat, insyaAllah. Prisma bentuk dia macam mana? Dekat bawah belum panas ni, dia dalam kes prisma ni. Okey. Okey, prisma ni dia ada. Okey, prisma ni dia ada banyak bentuk eh. Okey, tapi bentuk yang belum panas ni bentuk trapezium. Yang diwarnakan dengan warna purple ni. Okey, yang diwarnakan dengan warna purple ni.
Okey. Bentuk trapezium. Bila dia bentuk trapezium, dia akan guna formula trapezium lah. Formula trapezium setengah darab dua garisan selari A tambah B darab tinggi. Okey. Apa yang mana satu dua garisan selari? Dua garisan selari ialah yang cikgu warnakan merah ni. Okey. Mungkin yang ini A. Yang ini. Okey. A. Yang ini B. Okey. A, B ni adalah dua garisan selari. Okey. Yang cikgu warnakan dengan warna merah tu. Okey. So setengah darab hasil tambah dua garisan selari darab tinggi. Tinggi yang mana? Yang ni ha. Yang dia apa? Berkait juga dengan bucu apa trapezium tu. Okey, ini maksud untuk luas kereta rentas L. Okey. Jadi trapezium kalau dia bentuk kalau dia bentuk trapezium macam ni, luas kereta rentas trapezium lah. Tapi ada juga dia bukan bentuk trapezium, dia bentuk segitiga, prisma yang bentuk segitiga macam ni. Okey, ha macam ni. Macam yang cikgu sedang lukis ni. Okey, ni pun prisma juga. Okey, so prisma yang cikgu lukis ni, okey, katakanlah cikgu warnakan sini. Okey, luas kereta rentas yang cikgu lukis ni, okey, dia bentuk segitiga. Okey, prisma ada beberapa bentuk eh. Jadi, bila dia bentuk segitiga, bila kita nak cari luas kereta rentas dia, kita kena pakai formula segitiga. Setengah darab tapak darab tinggi. Darab darab tapak darab tinggi untuk segitiga tu. Lepas tu kena darab panjang. Okey, panjang dia ni. Yang ini yang cikgu birukan tu. Okey. So dia akan jadi darab panjang. Okey, darab panjang. Okey, prisma ni cikgu ulang semula. Okey, prisma ni dia bergantung, soalan dia bergantung pada bentuk yang awak terima dalam soalan. Okey, kalau bentuk yang pertama ni, okey, bentuk yang pertama ni bentuk trapezium. Dia punya luas kereta rentas yang warna purple tu. Jadi dia akan pakai formula trapezium lah. Okey. Kemudian kalau dia bentuk yang ini, bentuk segi prisma dia bentuk macam ni, luas kereta rentas dia ialah segitiga. Jadi dia akan pakai formula segitiga ni dulu. Darab panjang. Panjang mana? Yang biru ni. Ha. Ni panjang dia. Okey. So itu untuk prisma, tapi tak apa, sekarang ni dengar aja dulu. Nanti kita akan buat latihan. Okey, masa buat latihan nanti mungkin awak lebih faham lah. Okey, so kita tengok yang kedua, isi padu silinder. Silinder macam ni eh. Okey, formula dia pi J kuasa 2 T. Okey, cikgu harap awak salin dalam buku formula yang cikgu dah hantar gambar dekat Telegram. Okey, untuk bentuk seterusnya, ni lebah ni. Comel lebah ni kan, ada pipi merah lagi. Okey, dia kata apa? Dia kata isi padu prisma dan kon. Okey, formula isi padu prisma dan kon ni ialah 1/3 darab luas tapak darab tinggi. Jadi, ini untuk piramid. Untuk piramid dan kon. Okey, untuk piramid dan kon. Okey, so ini formula dia. Okey. Harap awak lebih rajin untuk salin formula ni dalam buku dan hafal lah. Okey. Kalau tak boleh hafal pun at least ada dalam buku awak, nanti bila awak nak buat awak boleh cubalah. Okey, boleh ambil formula daripada yang awak salin tu. Okey, seterusnya isi padu piramid. Okey, macam mana bentuk piramid? Okey. Ini bentuk piramid. Okey. Ini bentuk piramid. Okey, kita tengok dekat balon ni macam mana formula piramid. Okey. Isi padu piramid ni 1/3 darab luas tapak darab tinggi. Luas tapak piramid yang warna purple ni.
Okey, yang warna purple ni adalah luas tapak piramid. Kita cari luas tapak piramid. 1 per 3 darab luas tapak piramid darab tinggi. Tinggi yang mana? Yang tegak di tengah ni. Okey, tinggi ialah yang tegak di tengah ni. Okey, itu tinggi. Okey, seterusnya kita tengok isi padu kon. Okey, ini bentuk kon. Selalu bila birthday party orang selalu pakai kon atas kepala kan. Sebab itulah ramai daripada awak peminat kon. Okey, peminat bentuk kon. Okey. Isi padu kon ni dia 1 per 3 darab pi j kuasa 2 t. Harap awak boleh hafal. Okey, so kita tengok isi padu sfera. Sfera apa? Ha, ni ha. Ini dipanggil sfera. Bumi kita bentuk sfera eh, bukan bentuk bulat ya. Okey. Jari dia yang ini. Kalau daripada katalah daripada daripada A ke B itu diameter. Tapi kalau daripada A ke kosong ini jejari. Okey, jejari ialah separuh daripada diameter. Okey. Ni pun jejari. Okey, jejari separuh daripada diameter. O ke B jejari. O ke A pun jejari. Okey. Okey, seterusnya isi padu sfera. Ini formula dia. 4 per 3 darab pi j kuasa 3. Okey. Mungkin ada banyak formula sangat. Catatlah dalam buku awak insyaAllah nanti. Awak akan bila selalu catat, bila nak setiap kali nak jawab soalan, awak akan ingatlah. Okey. So, jangan stres. Okey, kita buat yang mana yang mampu. Jangan tak buat apa-apa eh. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey. Dalam soalan ni, dia suruh cari isi padu prisma. Okey. Okey, ini bentuk prisma eh. Okey, ingat tak formula isi padu prisma tadi? Okey. Cikgu tulis eh. Kalau tak ingat, cikgu tulis di tepi ni. Okey, isi padu prisma. Okey, formula dia ialah luas keratan rentas seragam darab panjang ataupun tinggi ya. Okey. So luas keratan rentas yang mana? Yang ni yang cikgu warnakan dengan okey, cikgu ambil warna ni. Okey, yang cikgu warnakan ni yang itu adalah keratan rentas untuk prisma ni. Okey, jadi bentuk dia bentuk apa? Siapa tahu bentuk yang cikgu sedang warnakan ni bentuk apa? Cuba tulis dekat ruang sembang tu, ruang chat tu. Ha, bentuk yang cikgu lukis ni, yang cikgu warnakan ni bentuk apa? Siapa tahu? Cikgu tulis. Bentuk apa ni? Bentuk ni bentuk siapa tahu? Segi empat. Ni, bentuk yang cikgu buat ni. Ni ha. Ni bentuk apa ni? Bukan segi empat, bentuk dia adalah bentuk trapezium. Okey. Bentuk dia adalah bentuk trapezium. Okey, formula trapezium ialah 1 per 2 darab dua garisan selari. Dua garisan selari itu ialah yang cikgu warnakan ni. Okey. Dua garisan selari A tambah B lah kan. Darab tinggi darab ni cikgu pakai panjang lah. P panjang senang. Okey, cikgu nak isi maklumat darab A dia. Awak tengok A dia. Okey, A dia yang ni tak nampak kuning ni. Okey, A dia ni berapa? Sama tak dengan sini kan? Sama kan? Jadi A dia adalah 12.
Tambah B dia yang bawah. Ah, 20. Darab tinggi dia 15. Panjang dia mana? Panjang yang ini. Panjang dia yang ni. Ha, ni ha, yang ni panjang. Ha, so panjang dia adalah 16. Okey, so kita kira. Macam mana nak kira? Kira satu-satu. Kalau pening, kira satu-satu. 1 per 2 darab 12 tambah 20 jadi 32. Darab 15, darab 16. Okey, sekarang cikgu potong. Cikgu potong 2, 1 dengan 8. Okey, so dapat berapa? Cik bagi tahu cikgu, tulis kat ruang sembang dapat berapa? Ha, kira dapat berapa? Boleh guna kalkulator? Yang mana cikgu? Ni. Ha, ni kira ni. Ni ha, kira dapat berapa ni yang warna ni? Yang warna pink ni. Ha, semua dapat berapa? Ceritakan kalkulator dapat berapa? Ha, dah dapat tulis. Ha, Haris dah tulis dah. 3840. Orang lain dapat tak? 3840. Jawapannya. Okay. Sentimeter. Okay, oleh sebab isi padu, sentimeter padu. Ha, sentimeter padu. Kuasa 3 tu maksudnya sentimeter padu. Faham ke tak faham? Siapa faham? Siapa faham angkat tangan? Okay, kalau tak faham, yang mana tak faham? Ha, boleh tanya sekarang. Cikgu, saya tak faham lah yang step nombor 3 ke. Ha, bagi tahu. Okay, boleh bertanya sekarang kalau tak faham. Okey, cikgu harap awak salin. Dah salin ke? Okey, kalau tak sempat salin boleh juga nanti cikgu ada rakam. Awak tengok rakaman nanti. Okey, awak tengok rakaman nanti. Ulang balik. Siapa tak faham nanti tengok rakaman. Ulang baliklah kan? Apa yang cikgu ajar. Okey, selalu cikgu hantar rakaman dekat awak. Jadi awak boleh tengok semula. Okey. Itu gunanya cikgu rakam. Kalau tak faham sekarang, awak ulanglah tengok lagi. Ulang tengok lagi. Lama-lama nanti awak fahamlah. Okey? Okey. So, seterusnya. Boleh cikgu teruskan? Boleh tak? Belum? Okay. Boleh. Okey. Okey, kalau boleh cikgu teruskan. Okey, kalau rasa nanti cikgu cepat sangat, mungkin nanti awak boleh tengok rakaman lah. Okey, rakaman. Cikgu rakam ni, cikgu hantar rakaman nanti. Okey, sekarang ni kita tengok soalan ni pula. Okey, soalan yang kedua ni, dia suruh hitung isi padu silinder. Silinder ni dia malas, tidur je, paring je dia. Okey, dan dia bagi nilai pi. Nilai pi dia ni ha. Pi nilai dia adalah 22/7. Okey. So, apa formula isi padu silinder? Okey, formula isi padu silinder okey, isi padu silinder. Okey, formula dia adalah pi J kuasa 2 T. Okey. Pi J kuasa 2 T. Okey. Pi dia dah bagi dah ni lah dekat soalan. 22/7 kita gantilah. Okey. Jejari dia. Ha, berapa nilai jejari silinder ni? Siapa boleh bagi tahu cikgu?
Oh. Ah, ya, pandai. Siapa tu? Azwin. Ah, Hazwin. Okey, so kuasa 2, 5 kuasa 2 sebab jari mesti kuasa 2 dan formula dia. Tinggi, berapa tinggi silinder ni? Ha, berapa dia? Berapa? 10. 10. 10 tu ni diameter. Jari Ya. dari dari sini ke sini separuh 5, separuh lagi tu 5. Ni jari. Tinggi dia berapa? 14. Ha, pandai. 14. Anwar kan? Ha. Okey. So, cuba kira pakai kalkulator. Okey, kita nak kira mula kita pemudahkan dululah kan. Okey, 7 ni 7 kali 1 7 kita potonglah. 7 kali 2 14. Okey, sekarang cuba tekan kalkulator. Dapat berapa jawapan awak? Okey, siapa dapat berapa? 1100. Ya, 1100. Pandai. Sentimeter padu. CM kuasa 3 tu maksudnya sentimeter padu untuk isi padu. Okey, faham tak? Siapa faham? Angkat tangan. Seorang dia faham. Orang lain? Orang lain faham tak? Haris? Okey. Hazwin faham. Usna? Usna okey tak Usna? Usna, Kasih, Azim. Kalau tak faham yang step nombor berapa tak faham? Ha, tanya. Cikgu boleh jawab kan? Sebab kalau tak tanya, cikgu tak tahulah kan tahu faham ke tak kan? Okey, harap bila awak belajar matematik, jangan dengar saja tau. Salin tau. Tak payahlah lukis elok-elok sangat. Ataupun buatlah lakaran sikit. Ada catatan sikit. Okey, tapi sekiranya awak tak sempat, nanti cikgu hantar rakaman. Awak ulanglah tengok semula ya. Okey, kita teruskan lagi dengan hitung isi padu piramid ini. Okey, macam mana nak kira? Piramid, isi padu piramid. Okey, kita kena tengok formula isi padu piramid yang cikgu hantar dekat awak, dekat Telegram, gambar belon panas tu. Okey, so mula-mula kita tulis dulu apa formulanya. Okey, formulanya isi padu. Sana tebal sangat. Okey, isi padu isi padu piramid. Okey. 1/3 darab luas tapak darab tinggi. Okey, jadi 1/3 luas tapak dia panjang kali lebar sebab tapak dia bentuk segi empat. Okey, jadi 7 kali 6. Kali 6, pandai. Tinggi dia berapa? 9. Ya, pandai 9. So, bila kita nak selesaikan, kita pemudahkan dulu. Macam mana nak pemudahkan dulu? Kita potonglah. Okey, 1 kali 3, 3. 3 kali 2? 9, kan? So, cuba awak kira dapat berapa jawapannya? Ya, 44. 84. Cuba tekan kalkulator tengok. Serat.
126. Ya, 126 sentimeter padu. Okey. Orang lain dapat tak? Tak, tak faham. Tak faham? Tak faham yang nombor berapa? Dapat. Yang nombor tiga, macam mana nak kira dapat 126 ni? Haa. Haa, okey. Kalau awak nak nak tekan kalkulator sekaligus pun boleh. Tak memudahkan macam cikgu ni kan, pun boleh. Okey, cikgu buat semula. Okey, 39. Okey, awak tekan kalkulator sama-sama dengan cikgu lah. Okey. Okey, semua orang ada kalkulator kat tangan kan? Okey, awak buka kurungan, awak tekan pun buka kurungan. Okey, awak tekan satu per. Tahu tak macam mana nak tekan per? Per tu A, B, C. Ada tulis A, B, C kat atas tu. Dia tulis ni. A, B, stroke C. Haa, yang ni per lah. Jumpa tak dekat kalkulator? Jumpa. Haa, per tiga. Tutup kurungan. Darab, buka kurungan. Tujuh, darab enam. Tutup kurungan, darab 9. Lepas tu tekan sama dengan. Dapat tak? 126. Dapat. Dapat. Haa. Okay. Pemudahkan mungkin awak tak tahu, tak mahir. Tapi tak apa, kalau tak mahir awak, sebab awak boleh tekan kalkulator kan. Haa, tekanlah kalkulator tapi kena buat kurungan lah. Sebab bila pecahan kita kena kurung dia. Baru kita dapat jawapan. Okey. Kita teruskan lagi. Okey, soalan seterusnya dia suruh berapakah, dia tanya berapakah isi padu kon ni? Okey, dan dia bagi nilai pi tu 3.142. Okey, kita akan guna pi tu. Pi yang ni ya. Ah, ni dipanggil pi. Okey, nilai pi tu dia bagi 3.142. Pi tu ikut nilai yang dia bagi. Kalau dia bagi 22.7, guna 22.7. Kalau dia tak dia bagi 3.142, gunalah 3.142. Okey, sekarang ni apa formula kon? Awak boleh tengok nanti dekat ruang, dekat Telegram cikgu dah hantar formula kon. Okey. So formula kon ialah, anak kita nak cari isi padu kon ialah isi padu kon 1/3 darab pi j kuasa 2 t. Okey, 1/3 kita salin, pi dia bagi dah dekat sini. Nilai dia ialah 3.142. Jejari dia berapa? Cuba bagi tahu cikgu, berapa jejari kon ni? 5. Ya, pandai. 5. Siapa jawab tu? Anwar. Anwar. Anwar dengan siapa? Azwin. Okey. Okey, so jejari dia kon kuasa 2 sebab formula dia J kuasa 2. Tinggi kon. Ha. Okey, tinggi kon kita tahu tak? 17. Haa, 13 bukan tinggi kon, dia ukuran sendeng. Kita kena kira lain sebab tinggi yang ni, yang cikgu merah kan ni. Haa, tinggi dia tak ada, kita kena kira pakai teorem Pythagoras. Awak dah belajar teorem Pythagoras ni masa tingkatan 1, masa hujung tahun. Tak tahulah awak sempat belajar tak. Okey, tapi cikgu tunjuklah di sini, cikgu keluarkan dulu. Okey, gambaran je dulu. Okey. Sini nilai dia 13, sini nilai dia 5. Jadi kita nak cari nilai tinggi dia. Ah, tinggi dia cikgu namakan dia sebagai T lah, T tinggi. Okey, so sini 90 darjah. Okey, kita kena pakai teorem Pythagoras. Teorem Pythagoras, okey. Bila kita nak cari, okey, formula teorem Pythagoras ialah
Okey, C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. C itu ialah yang sendeng. C ialah yang sendeng, yang condong tu. 13 kuasa 2. Okey, A itu A dengan B mana-mana pun tak apa. Okey, jadi katalah T kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Okey, so 13 kuasa 2. 5 bawa belah kiri tukar tanda. Jadi 5 kuasa 2 sama dengan T. Bila T tu kuasa 2 dia tak ada, dia ada rumah punca kuasa. Okey, cuba awak kira nilai T ni. Okey, tekan kalkulator sama-sama dengan cikgu ya. Okey, 13 kuasa 2. Okey, semua orang tekan kalkulator. 13 kuasa 2 tolak 5 kuasa 2 sama dengan, okey, kita dapat 144. Punca kuasa 144. Semua orang dapat tak 144? Dapat. Okey, jadi tekan punca kuasa, answer sama dengan, answer tu duduk sebelah sama dengan. So dapat berapa? T dia 12. Haa, 12. Okey, so sekarang ni kita dah tahu nilai T ni 2. Nilai T ni 12. So tinggi dia 12. Okey, faham tak? Okey, so sekarang ni kita nak kira lah isi padu kon. Sebab soalan dia tanya isi padu kon. Okey, tekan, boleh tekan kalkulator sama-sama dengan cikgu tak? Okey. Jom kita tekan kalkulator. Bersedia dengan kalkulator, buka kurungan. Tekan 1 per. Per yang mana? Yang simbol A, B slash C. Ha, per. Okey. 3 tutup kurungan. Garap 3.142. Garap 5 kuasa 2. Darab 12 sama dengan, awak dapat berapa jawapan dia? 314.2. Ya, pandai. 314.2 sentimeter padu. Okay, cm kuasa 3 tu sentimeter padu. Faham tak? Cikgu harap awak salin. Boleh salin tak? Tak payah salin gambar burung tu, tak payah. Salin pengiraan pun tak apa. Ataupun gambar tu contoh-contoh sikit, tulis label ke. Faham? Okey, tapi kalau awak tak sempat salin, okey, awak boleh je nanti ulang balik tengok video cikgu ni. Cikgu rakam, cikgu hantar ke awak. Okey? Okay, ada tak nak tanya apa-apa? Tak ada. Tak ada. Okay. Oh, Haris kata, saya dulu cikgu. Okay, tak apa, cikgu boleh nama Haris. Nanti cikgu kira lah. Okay. Okay, cikgu teruskan lagi. Okay, ha, burung ni kata apa? Dia kata, hitung isi padu sfera ini. Ini bentuk sfera dan dia bagi pi dia 22/7. Okey. So, apa formula untuk sfera? Okey, formula untuk sfera. Okey. Isi padu sfera, formula dia ialah 4/3 pi j kuasa 3. Okey. 4/3 kita salin. Darab pi tu dia dah bagi dekat sini. Nilai dia adalah 22/7. Jejari. Jejari sfera ni berapa? Siapa boleh bagi tahu cikgu? Berapa jejari sfera ni? 11. Ya kan? Okey. Jejari okey, daripada ujung sini ke ujung sini, A ke B 21. Bila nak cari jejari, dia kena bahagi 2 lah. 21/2 bahagi 2. 10 poin. 10.5.
Nah, dapat 10.5. Tapi kalau nak tulis macam cikgu pun tak apa, 21 per 2. Ha, pun boleh. Okey, sekarang ni kita tekan kalkulator. Tapi bila kita buat macam ni, kita kena apa ni? Kurung dia. Kalau bentuk pecahan, kita kena kurung dia. Okey, semua orang tekan kalkulator sama-sama dengan cikgu ya. Okey. Buka kurungan 4 per 3, tutup kurungan, darab, buka kurungan 22 per 7, tutup kurungan, darab, 21, darab, buka kurungan 21 per 2, tutup kurungan, tekan sama dengan. Awak dapat berapa? Ah ni cikgu lupa kuasa 3. Oh, sorry sorry cikgu lupa kuasa 3 tu. Kita tekan lain, kita tekan lain. Okey. Tutup buka kurungan 4 per 3 tutup kurungan. Darab buka kurungan 22 per 7 tutup kurungan. Darab buka kurungan 21 per 2 tutup kurungan kuasa 3. Nak tekan kuasa 3 tekan shift kuasa 3 jumpa tak kuasa 3? Kalau awak tak jumpa kuasa 3 awak buat macam ni. Awak tekan yang simbol macam tu. Ha, simbol macam tu lepas tu tekan 3. Sama dengan. So awak dapat berapa? 11. Ha? Ibu. Ya. 4,851. Apa apa? Berapa? 4,851. Ya, 4,851 sentimeter persegi. Okey, siapa tak dapat, cuba tekan lagi sekali. Cikgu bacakan ah. Okey, cikgu bacakan ah. Siapa yang tak dapat? Ah betul, Haris dapat. Bagus. Tak apa, Haris. Tadi siapa seorang lagi siapa? Yang sebut tadi siapa? Hazwin. Hazwin. Tak apa, siapa-siapa pun tak apa. Jadi dapat kan? Okey. Siapa yang tak dapat, ikut cikgu lagi sekali. Buka kurungan. Tekan kalkulator, buka kurungan 4/3. Tutup kurungan. Darab. Buka kurungan 22 per 7. Tutup kurungan. Darab. Buka kurungan 21 per 2. Tutup kurungan kuasa 3. Kuasa 3 tu awak tekan simbol yang macam ni. Simbol tajam dekat kalkulator. Lepas tu tekan 3. Dapat tak? Siapa dapat angkat tangan? Dapat. Okay, dapat. Okay, Alhamdulillah. So, itu untuk spera. Okay, so kita ada soalan lagi ke? Okay, ni penyelesaian masalah. Penyelesaian masalah ni cikgu takut saya awak pening. Nantilah cikgu ajar penyelesaian masalah. Okey, kita tengok soalan buku teks. Okey, kita tengok soalan buku teks. Kalau ada buku teks kat awak, awak buka buku teks. Tengok latihan. Macam mana? Okey, 6.4 buku teks. Okey, muka surat berapa buku teks tu? Berapa 15. 115. Okey, dah bersedia ke belum? Okey, ingat ya bila belajar matematik tak boleh dengar saja tau. Kena kenapa? Kena tulis sama ya.
Kerana pegang kawan baik awak tu, pensel, alat tulis. Okey. Kalau tidak nanti awak tak faham. Okey, matematik memang macam tu. Dia tak boleh, dia bukan macam subjek mendengar. Okey, so kita tengok seterusnya. Okey, soalan ni dia ada dua bentuk tau. Okey, dia ada dua bentuk. Satu bentuk apa? Bentuk yang ada ni bentuk apa? Sfera. Sfera. Ha, hemisfera dengan kon. Sfera dia bentuk, kalau sfera bentuk macam tu. Separuh dia kita panggil hemisfera. Sfera. Okey, kalau sfera penuh, kalau separuh hemisfera. Jadi oleh sebab dia separuh, cikgu tulis dulu bentuk yang ada ialah bentuk hemisfera tambah bentuk kon. Okey, hemisfera sebab dia separuh daripada sfera, itu lelah separuh kan setengah. Lepas tu kita pakai formula sfera. Okey, formula sfera tadi ialah formula sfera tadi ialah 4/3 pi j kuasa 3. Okey, tambah kon. Okey, formula kon ialah 1/3. Cikgu pakai pen warna lain lah kon. Okey, formula kon cikgu pakai pen merah. 1/3 pi j kuasa 2t. Okey, yang hijau formula untuk hemisfera. Okey, yang hijau ni formula untuk hemisfera. Okey, yang cikgu kuningkan ni adalah formula untuk kon. Okey, kalau boleh hafal lah formula ni. Kalau tak hafal, nak mula-mula nak hafal tu, kalau tak boleh hafal, awak tulislah dulu dekat bilik awak tu buat besar-besar. Lepas tu tengok selalu. Okey, sekarang kita ganti nombor dia. Alamak. Okey, kita ganti nombor dia. Okey, 1/2 cikgu salin. 4/3 darab pi dia. Dia bagi nilai pi dia, dia tak ada bagi nilai pi. Kalau tak bagi, kita salinlah simbol pi tu. Okey, darab jejari dia berapa? Jejari hemisfera berapa? 5. Berapa jejari dia? Yang cikgu hijau kan tu berapa nilainya? 25. Tak, 5. Dia dah sebut dah 5. Kalau dia buat separuh je, so 5 lah. Okay, 5 di sini. Dia dah sebut J tu sebagai 5. Kalau sebelah lagi ni, yang cikgu orinkan ni, 5 lagi. Okay, kita tak payah bagi 2. Kalau A ke B baru 10, itu diameter. A ke B diameter. A ke O jejari. O ke B pun jejari. Faham tak? Okay, so jejari dia 5 kuasa 3. Okay, tambah. Okay, 1/3 untuk kon pi, kita salin dia simbol pi sebab tak ada bagi nilai pi. Jejari untuk kon pun sama sebab dia melekat. Dia duduk dua sekali, duduk di tempat yang sama kan. Dia jejari dia adalah 5 kuasa 2. Tinggi kon ni berapa tinggi dia? Dua belas. Okay, so sekarang kita nak kira. Okay, kita kira yang di dalam dulu. Yang cikgu warnakan pink ni dulu, kita kira. Oh, sorry. Okay, yang cikgu warnakan dengan warna pink ni dulu kita kira, tekan kalkulator. Okay, semua orang ada kalkulator, kita tekan sama-sama. Oleh sebab dia pecahan, kita kena kurung dia. Okay. Okey, pi tu tak payah tekan kalkulator, nanti kita bawa je. Okey, semua orang tekan sama-sama dengan cikgu.
buka kurungan, 4 per 3, tutup kurungan, darab 5 kuasa 3. Okey, kuasa tekan simbol tajam tu, lepas tu 3. Okey. Dapat sama dengan. Okey, awak dalam bentuk pecahan bercampur. Okey, awak kena jadikan pecahan tak wajar kan. Awak tekan shift ke atas hujung kiri, shift answer. Answer duduk sebelah sama dengan ANS tu. 500/3. Dapat 500/3 kan? Okey, 500/3 pi. Okey, tambah. Okey, kita try kira yang ni pula. Okey, kalau nak selesaikan cara mudah pun boleh, tapi cikgu buat satu-satu lah takut opening eh. Okey, kita kira yang con pula eh, yang con yang cikgu kuningkan ni. Okey. Okey, buka kurungan 1/3, tutup kurungan, buka kurungan 5 kuasa 2, tutup kurungan, buka kurungan 12, tutup kurungan, sama dengan. Dapat berapa? Silap. 2 kuasa 3. Kuasa 2. 100. Dapat 100. Okey, 100 pi lah. Sebab pi tu tak, kita tak ganti nilai, kita letaklah sebelah dia. Okey, sekarang kita nak selesaikan yang yang cikgu warnakan dengan warna biru ni. Kita nak selesaikan yang tu. Okey, kita tekan kalkulator. Buka kurungan 1/2, tutup kurungan. Okey, buka kurungan 500/3, tutup kurungan. Kita dapat berapa? Tekan shift answer. Apa? Buka kurungan 1/2, tutup kurungan, buka kurungan 500/3, tutup kurungan. 250/3. Betul. Apa? 250/3 pi. Tambah dengan 100 pi. Okay, so awak try tekan. Buka kurungan 250/3, tutup kurungan, tambah 100. Dapat berapa? Awak dapat nombor tu pecahan tak wajar, tekan shift ABC. Dapat 550. Ya, 550/3 pi. Itu jawapan dia. Sentimeter padu. Okey. Dapat tak? Boleh faham tak? Siapa faham? Faham. Okey, kalau dah faham try salin lah. Harap awak salin. Ni dalam buku teks lah. Soalan daripada buku teks, soalan 6.4 muka surat. Surat berapa? Muka surat 115. Okey, ni soalan 6. Muka surat 115. Jom cuba 6.4. Soalan 1A.
Dah salin? Dah. Dah. Okey. Okey tak awak? Okey ke tak ni? Kau pening dah ni? Banyak dah cikgu ajar ni, takut awak pening lah banyak-banyak ajar. Pening. Okay. Kalau pening sampai sini je boleh? Nanti kita sambung lagi. Boleh. Okey, kita sampai sini je. Nanti tengok semula video yang cikgu rakam, salin tau dalam buku tau. Okey, boleh juga awak nak cuba jawab soalan B, C. Nanti bila cikgu ajar, awak dah boleh semak lah. Okey, ataupun nak cuba daripada buku modul digital tu pun okey. Okey, so sekarang ni cikgu rasa sampai di sini saja. Okey, kalau ada nak tanya apa-apa boleh tanya? Ada tak nak tanya apa-apa? Tak ada. Tak ada. Okey, tahniah atas kehadiran awak semua. Harap awak terus rajin belajar, jaga kesihatan dan tidur cukup lah nak. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, cikgu. Sama.